saya peluang. Saya nak fokus butiran 030500. Ini berundingan perjanjian perdagangan bebas. Sekarang MITI sedang buat perbincangan, perundingan dengan beberapa negara termasuk Amerika Syarikat untuk TPPA. Saya tidak bermasalah dan kita ambil bahagian dalam perundingan ini. Diberitahu oleh MITI bahawa jika kita tak ambil bahagian dalam ini, kita tertinggal. Kita tak boleh membentuk, tak boleh influence perjanjian yang akan disetujui. Tapi sekarang sudah sampai tahap, kita kena buat satu keputusan. Adakah kita nak sign, nak join ini TPPA, ataupun kita nak katakan leave us out untuk pada masa ini. Dan beberapa kumpulan NGA dan lapisan-lapisan masyarakat, dia khawatir. Dan apa dia minta ialah, adakah kerajaan satu pendekatan di mana kita katakan kita ada beberapa garis merah. You know, garis merah yang tidak boleh dilintasi. Jika you lintasi satu juga daripada garis-garis merah ini, kita tak akan sign. Apakah garis-garis merah yang disyorkan oleh kumpulan NGO? Satu ialah berkenaan dengan hak cipta intelek, IPR, Intellectual Property Rights. Katakan Amerika Syarikat, kata dia mesti panjangkan tempoh paten untuk ubat. Okay? Itu harus jadikan satu garis. Katakan sekarang 20 tahun. Dia katakan mesti ada 25 tahun. That alone should be enough. Kita katakan itu pun you lintas itu, kita tak boleh sign. Katakan sekarang dia ada satu lagi istilah dipanggil evergreening, mana dia ada cara dia boleh membaharui pattern. Dia katakan ini ubat dipakai untuk penyakit A. Selepas 15 tahun, sebelum 5 tahun sebelum pattern habis, dia dapat tahu ubat ni boleh pakai untuk penyakit B juga. Dia katakan sekarang 20 tahun daripada masa ini, dia boleh panjangkan patent. Itu evergreening. Ha, jika dia bawa evergreening dalam undang itu, kita kena katakan, sorry, no way. Ada juga satu lagi taktik dia pakai. Dipanggil data exclusivity, di mana information berkenaan ubat itu menjadi hak intelek syarikat asal dia. So, tidak boleh dipakai untuk mendaftarkan ubat generik. So, jika dia ada apa-apa dalam TPPA yang akan melambatkan pendaftaran ubat generik yang jauh lebih murah, itu harus jadi satu garis. So, any of these red lines dia lintasi, kita kena stop. Satu lagi perkara ialah mereka panggil ISDS dengan izin, Investor State Dispute Settlement, di mana TPPA ini memberi hak pada syarikat-syarikat asing, pelabur asing yang datang ke Malaysia untuk mendakwa kita, kerajaan kita, jika kita tak ikut national treatment ke, kita tak bagi dia peluang yang besar. Pelabur Malaysia tak boleh pakai ISDS untuk suku kerajaan kita. Hanya pelabur daripada luar. So, ini ada satu di ada negara-negara lain di mana macam negara Australia sekarang, bila mereka kenakan syarikat-syarikat rokok untuk buat gambar kanser atas kotak rokok. Sekarang negara kerajaan Australia sedang didakwa di mahkamah di Hong Kong oleh Philip Morris yang katakan, you buat macam ini, you telah kurangkan saya punya untung. You telah rampas untung saya. So, didakwa. Kerana dalam agreement yang Australia ada dengan Hong Kong, ada satu klausa yang boleh dipakai. Klausa itu ada juga dalam TPPA ini. So, jika itu pun harus jadi satu grade line. Jika klausa itu ada dalam TPPA, tak boleh sign kita. Satu lagi adalah dengan government procurement, di mana pembelian oleh kerajaan. Sekarang apa Amerika Syarikat katakan ialah government procurement harus dibuka kepada syarikat-syarikat Amerika juga. Jika mereka bagi tender yang lebih baik, mesti ambil daripada mereka. Jika tak ambil daripada mereka, mereka berdakwa you balik. Katakan itu bagi saya national treatment. Pada saya rasa ini government procurement adalah satu daripada alat yang kita ada
untuk menangani masalah peminggiran sektor-sektor tertentu. So kita mesti simpan kuasa itu untuk bantu kumpulan-kumpulan yang miskin. So ini tidak boleh dijual, you know, diberi kepada Amerika. So ini pun harus jadi satu garis merah. So satu lagi ada dengan syarikat yang dimiliki kerajaan. Dalam istilah Amerika, jika kerajaan ada share 5% pun dalam satu syarikat, itu ditafsir sebagai state-owned enterprise. Amerika mengatakan government kena divest, kena keluar daripada semua syarikat. Tapi inilah kaedah yang dipakai oleh negara-negara di timur, daripada Japan, Taiwan, Korea. Kita pakai state-owned enterprise untuk membangunkan industri kita kerana kita are the late industrializers, kita perlu bantuan kerajaan. Tapi dia katakan tak boleh. Ini harus juga jadikan satu red line. Satu lagi ialah capital controls. Amerika mengatakan tak boleh capital control. Jika ada masa kegawatan, ada masalah capital flight, ada masalah dengan mata wang, pun tak boleh ada capital controls. So ini apa yang dipohon oleh masyarakat madani daripada NGO-NGO yang mengatakan, bolehkah kerajaan pakai kaedah ini, pendekatan ini, di mana kita tentukan beberapa isu-isu yang amat penting yang kita tidak boleh tolak ansur. Dan jika you lintasi satu daripada isu ini, kita tak boleh sign pada masa ini. So saya harap ini satu isu yang kerajaan, jika kerajaan boleh bagi tahu, yes, inilah garis-garis merah kita dan kita tak akan beri, you know, up on any of this. Jika kita boleh bagi macam itu, saya ingat ramai orang akan rasa lega. Okay? Pada masa ini, kerajaan sedang buat satu kajian, dua kajian, faida dan cost. Ya, satu kajian ada berkenaan dengan dikatakan national interest, kepentingan negara, di mana diberikan kepada ISIS, Institute Strategic International Studies, untuk mengendalikan. Dan orang pakar yang kendalikan kajian ini adalah Encik Firdaus Rosli. Masalah dia yang kita khawatiri ialah Encik Firdaus Rosli ini baru-baru ini pada bulan Ogos telah keluarkan satu artikel yang mengatakan dengan izin, with the TPP, the sky is the limit. Jadi dia seorang akademik yang memang support TPP. So bila kerajaan memberi kontrak pada ISIS dan pakai orang ini yang sudah sebelum itu pun sudah mengatakan, ini berapa impartial dia? Itulah soalan dia. Dan satu lagi ialah cost benefit analysis, ataupun ini cost dan faedah diberi kepada unit peneraju agenda Bumi Putra, teraju. Dan dia akan siasat apakah masalah, apakah kesan TPPA ini atas orang bisnes Bumi Putra dan juga SME. Dan ini diberi kepada World Trade Institute. Ini adalah satu kumpulan yang selalu tekan kerajaan kita untuk free trade. Dia memang on the side of TPPA. Jadi ya, inilah satu-satu yang amat kecewakan lah. Jika kita nak buat study, kenapa kita tak choose satu panel yang berdiri daripada Third World Network? Mereka satu kumpulan yang telah belajar, telah siasat, telah kaji selama 5-10 tahun daripada FTA yang dulu pun mereka kaji. Mereka ada expert juga. Kenapa kita tak ada panggil CAP? Kenapa tak ada panggil aliran? Kita ada beberapa kumpulan di Malaysia yang boleh beri, you know, idea yang bernas. Satu lagi dengan isu ini TPPA adalah di Amerika Syarikat baru-baru ini, Kongres tidak bagi fast track authority kepada presiden mereka. Ertinya fast track di Amerika, semua perjanjian perdagangan harus dilulus oleh Kongres. Tidak boleh dibuat oleh eksekutif. Macam di Malaysia lain. Jika di Malaysia sekarang ikut undang-undang,
Kabinet boleh luluskan. Tak perlu bawa ke dewan ni. Tapi di Amerika mesti pergi ke dewan. Pencerahan. Pencerahan. Okey, ya, boleh. Kota tinggi. Sila. Boleh. Saya ada sikit kelirulah because single support ni sebagainya daripada caucus. Jadi soalan-soalan yang timbul ni sebenarnya masih work in progress. Dan saya ingat kita dah terang Jasin supaya pada cakap kita ni sempat terbuka. Dan kita akan ambil input dia semua. Tadi cakap soalan kenapa kita ambil ISIS. Kenapa pula? Kenapa kita nak ambil yang cap? Kita boleh tanya soalan yang sama. Dan sekarangnya kita tengok sebagainya daripada caucus ni pun panggil daripada luar negara, daripada Bolivia ke dua tiga lagi masa SGS. Kali sama juga make statement. So saya ingat tapi kita terbuka. Masih boleh terima sebab kita belum buat keputusan apa-apa pun. Work is in progress. Jadi saya ingat sebagai caucus patutnya benda ini tak timbul. Tapi Sungai Siput tanya. Jadi saya pun keliru sikit lah Sungai Siput. Sebab work still in progress. Terima kasih. Boleh habiskan yang mati. Okey, saya ini isu penting. Work in progress. Tapi kita sekarang ditekan untuk selesaikan work ini. Kita ada tekanan daripada Amerika Syarikat, you know, untuk habiskan ini. So, itulah masalah sekarang. Dan walaupun caucus kita masih bincang, tapi isu-isu ini masih is going on. Mereka sedang buat breakout discussions. Diteruskan di beberapa tempat. Dan kita pun tak tahu apa ke concessions that we are making. What are the concessions we are making? Yeah. So di Amerika, fast track authority denied. So ini akan pergi ke Kongres. Dan Kongres ada kuasa untuk kaji balik walaupun kita dapat satu kelonggaran, satu-satu compromise. Bila pergi Kongres, mereka boleh tarik balik itu. Kita pun sama. Saya ingat kita masa pun dah habis yang mati. Boleh saya lagi habiskan sikit lagi. Saya gulung. Saya pun sikit je. Sikit lagi. Kita ada cost benefit analysis dua kali. Saya ingat caucus pun tahu. Lepas tu kita pergi kabinet. Kita ada caucus. Kita lima straight, lima fasa. Dua CBA. Satu engagement. Third is the caucus. Empat is cabinet. Dan kita akan buat debate dalam parlimen. Jadi ini pun tahu. So sama macam Amerika. Kongres tak benar. Mungkin kita akan debate di parlimen. Jadi benda ni still in progress. Saya ingat tak ada isu. Dan it come from caucus. Saya pun ada keliru sikit lah Sungai Siput. Saya gulung. Ha? Pada masa ini, ya, tanpa tanda tangani TPPA pun, 62% daripada perdagangan kita adalah dilindungi oleh FTA-FTA bilateral. Jika kita sign TPPA, kita hanya akan tambahkan ini ke 72%. 10% tambah saja. Jadi, kos yang kita kena bayar adalah terlalu tinggi untuk menambahkan yang di-cover oleh TPPA, Free Trade Agreement, hanya 10%. So, saya rasa ini adalah penting lah. Kita tidak dibuli oleh Amerika, harus diri tegak, dan mungkin negara-negara lain pun akan ikut kita, dan kita pada masa depan boleh capai satu perjanjian perdagangan yang lebih adil untuk semua. Terima kasih. Yang amat Langkawi.